Ya, yeah, Selamat datang ke Saluran Huago Ya, yeah, apakah yang akan berlaku selepas 13 Oktober ini? Iaitu selepas pertemuan Anwar dengan Agong Jom kita tengok Sila subscribe ke channel saya jika anda belum Dan jangan lupa untuk buka loceng di sebelah Terima kasih Kita sambung Ya yeah. Menurut Berita daripada Astro Awani, perubahan tampuk kepimpinan kerajaan berkemungkinan tidak akan berlaku sejurus pertemuan Presiden PKR Dato Sri Anwar Ibrahim dengan Yang di-Pertuan Agong pada 13 Oktober ini. Sebaliknya, pengarah pengajian Asia Universiti Tasmania, Profesor Dr James Chin menegaskan terdapat beberapa proses yang terlibat dan dipenuhi termasuk Anwar perlu meyakinkan yang di-Pertuan Agong bahawa beliau sememangnya memiliki majoriti kukuh seperti mana yang didakwa. Selain itu, mengikut konvensyen politik yang diamalkan di negara ini, James berkata, Al-Sultan Abdullah perlu memanggil Tan Sri Muhyiddin Yassin bagi mendapatkan pandangan Perdana Menteri itu. Jadi pada hari Selasa ini Anwar pada dasar pada dasarkan akan mengemukakan bukti kepada Agong bahawa beliau mempunyai sokongan kuat daripada ahli parlimen dan majoriti di Dewan Rakyat. Bagaimanapun pada pertemuan tersebut Agong tidak dapat membuat sebarang keputusan kerana menurut konvensyen politik Seri Paduka Baginda perlu berunding dengan Perdana Menteri. Masalah sekarang ialah Perdana Menteri sedang menjalani kuarantin. Walaupun Perdana Menteri mendapat perkenan untuk menghadap agung, beliau boleh menafikan angka sokongan yang diberikan oleh Anwar. Oleh itu, di bawah konvensyen politik, Perdana Menteri mesti diberi peluang untuk menjawab. Dan ia adalah amalan biasa di bawah konvensyen politik. Perdana Menteri akan diberi peluang apabila menghadap Yang di-Pertuan Agong untuk menyatakan bahawa beliau masih memiliki sokongan. Katanya ketiga dihubungi. Mengulas lanjut, beliau berkata, Al Sultan Abdullah turut mempunyai kuasa untuk manggil raja-raja Melayu bagi mengadakan mesyuarat khas majlis raja-raja sebelum membuat sebarang keputusan. Justru, James berpandangan keputusan tidak boleh dibuat secara segera pada pertemuan tersebut. Sekaligus menafikan dakwaan segelintir pihak bahawa perubahan kerajaan akan berlaku dalam masa terdekat. Segelintir pihak berpandangan bahawa dari segi undang-undang, baginda tidak perlu berbuat demikian. Dapatkan pandangan raja-raja Melayu. Okay. Walaupun secara sah, ia tidak perlu tetapi konvensyen politik dan undang-undang adalah berasingan ini adalah isu politik dan saya tiada keraguan bahawa agong sekarang tidak akan membuat keputusan tanpa berbincang dengan sultan-sultan yang lain jika kamu melihat semula krisis politik yang berlaku pada Februari lalu majlis raja-raja sebenarnya bersidang kita juga menyaksikan sultan dari pelbagai negeri datang ke istana negara untuk membincangkan isu pelantikan Perdana Menteri sebelum keputusan dibuat untuk melantik Muhyiddin sebagai Perdana Menteri tambah beliau. Jadi bagaimanapun beliau mengakui tindakan Presiden PKR itu mengumumkan rancangannya untuk mengambil alih pemerintahan kerajaan tidak melanggar sebarang protokol atau etika garis panduan dalam sistem perlembagaan negara. Dalam masa yang sama, beliau menzahirkan keyakinan bahawa usul undi tidak percaya terhadap Perdana Menteri tidak akan berlaku dalam sidang Dewan Rakyat akan datang. Semalam, Anwar yang juga ketua pembangkang di Dewan Rakyat mendakwa beliau mendapat perkenan untuk menghadap Al-Sultan Abdullah pada selasa ini. Bekas Timbalan Menteri, Perdana Menteri itu berkata, beliau akan mempersembahkan keterangan lengkap <coughs> mengenai jumlah majoriti ahli parlimen yang didakwa menyokongnya seperti dinyatakan ketika sidang medianya pada 23 September lalu. Sementara itu, pengamal Undang-Undang Universiti Islam Antarabangsa Malaysia (UIAM), Profesor Dr Nik Ahmad Kama Nik Mahmud berkata, mustahil untuk kerajaan ditukar dengan hanya melalui pertemuan tersebut kerana ia akan memakan masa yang lama. Jelas Nik Ahmad Kama yang juga pakar perlembagaan, yang dipertuan agung akan mendapatkan pengesahan terlebih dahulu mengenai sokongan majoriti di Dewan Rakyat. Kalau kita lihat misalnya di Perak, masa dikuasai oleh Pakatan Harapan, PH dan berlaku pertukaran kerajaan, kita melihat proses yang panjang dan hingga membawa ke mahkamah. Jadi dari segi perspektif perlembagaan, kalau benar ada majority yang dikuasai oleh Dato Sri Anwar di Dewan Rakyat, maka ia perlu membawa kepada proses-proses lain. Misalnya, perlu ada verifikasi iaitu pengesahan bahawa betul atau tidak beliau ada majoriti di Dewan Rakyat untuk menyebabkan Perdana Menteri hilang kepercayaan majoriti di Dewan Rakyat. Pengesahan itu adalah dari Istana Negara sendiri di mana Sri Paduka Baginda perlu melihat secara mendalam dan membuat verifikasi. Kita lihat ketiga pertukaran kerajaan pada bulan Februari lalu verifikasinya panjang okay. baginda menerima menghadap ahli-ahli parlimen untuk menuntut pandangan mereka adakah mereka menyokong A ataupun B itu yang berlaku dan saya rasa proses yang sama akan berlaku Nik Ahmad Kamal menambah Muhyiddin boleh menasihatkan yang dipertuan agong untuk membubarkan parlimen di bawah perkara 43.4 perlembagaan sekiranya Perdana Menteri itu benar-benar hilang sokongan majoriti. Di bawah perlembagaan, Perdana Menteri mempunyai hak untuk menasihatkan kepada Yang di-Pertuan Agong untuk bubar parlimen atau ia adalah hak Perdana Menteri. Terpulang kepada Sri Paduka Baginda untuk bersetuju atau tidak jika benar-benar berlaku telah hilang majoriti parlimen dan Perdana Menteri sudah tidak ada lagi sokongan majoriti. Maka baginda mungkin mengikut budi bicara untuk bubar parlimen ataupun melantik seorang Perdana Menteri baru katanya. Walau bagaimanapun, Nick Ahmad Kamal mengakui pertemuan pada 13 Oktober ini akan memberi kesan kepada suasana politik negara. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, saya berharap video ini dapat memberi sedikit maklumat kepada semua yang berminat tentang politik semasa di negara kita. Untuk ini, sekian saja video kali ini. Jangan lupa subscribe ke channel saya. Sekian. Terima kasih. Jumpa lagi.